Ishad, drop Ishad! Jalan ke ya? Well done Zul. Lagi Zul. Lagi Zul, lagi Zul. Aku pusing ni kat situ. Well done Aaron, well done. Play ni, play. Ketawakan eh. Well done Zul. Satu. Oh,
Terus mas, terus mas. Zul, stay tengah Zul. Sakit kau terbang sakit. Abang, nanti kau main right back boleh, eh? Ah, I want to give you the experience of being a centipede. Go, Ki, go! Well done, Ki, well done. Baik, lagi, lagi, lagi. Baik. Sakit lari, sakit lari. Hey, support eh, support, Mizi, support. All yours. Go, go, Ki, go, Ki. Oh, Syakir. Go, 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 Syakir, go. Men. Rubolah, okay. Aye, all yours, all yours. Support, support him. Salah. Yeah. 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 Tasnim ada, Tasnim ada, Tasnim ada. Tasnim ada, kau lapar. Aye, lagi. Tasnim ada. Orang makan. Yes, cup. Nem, nem. Aslim! Biskit, biskit, biskit. Makan sikit. Manager for the day. Pak, you see why? I ask you to stay why? Yes! Wow, first touch lagi! Onggol lah. Kau, eh. Tapi nampak macam... Onggol kan? Okay lah, kira Cubs ada kat situ, okay lah. Ah, Cubs je go, langsung. Iiii. Pakai kaki tau, bukan pakai tangan tau. Pakai kaki tau. Go, go, Dek. Yes. Beep, beep, beep. Awak, bisa baik kan tau. Pasang.
Daim! Play the ball on the ground, Daim! Opponent dorang belum datang kan? Tapi itulah. Nak main dengan siapa? Wei Kev. Malas nak mandi. Kau tengok kamera dah ambil video. It's like that they want to make it to us now. We cannot demand one. It was jumping already. Next time, bro. Eh, bukan salah aku lah. Thanks eh. Baik lah, ada scene juga apa. This one, one time. Takpe, dia biar mari. Jangan. Dia nanti dia gini, nanti dia kongol. Kongol, you know, Vietnam, Singapore. Kau ada duit kan?
Eh, tak apa ni. Bukan salah aku lah. Sai, I take out my broom. I use vacuum cleaner. Now no more vacuum. Now you know the small one, auto. Oh, auto. Auto. Oh, baru dah 15 lah. Auto dah. And it's only been for like 40 minutes. Hey, ni kat ni siapa punya ni? Kevin.